Hai semua. Okey, rasanya semua pernah makan serunding kan? Okey. Okey, kali ini saya nak bawa semua pergi membeli serunding di Kelantan. Serunding yang sangat best dan kita tengok sekali macam mana cara dia buat. Menarik. Okey, jom layan video ni. Bye. Okey. Dah tengok video serunding tadi? Menarik kan? Rasa nak tepas serunding tak? Kalau rasa nak, komen je kat bawah. Nanti kita roja sama-sama. Gurau je. Yang penting, jangan lupa subscribe. Tekan je butang subscribe tu. Banyak lagi video yang menarik lepas ni. Bye.